Nasik. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Akak ingatkan siapa tadi? Saya mengganggu akak ke? Eh, tak adalah kan Nasik datang sini ajar Ica ngaji, kan? Saya berada di mana awak berada yang di selalunya sentiasa tetap dalam hati awak. Awak jangan nak mengada, eh? Saya tanya awak kat mana, kat KL ke kat Jakarta? Saya dah balik dah malam tadi. Ada dekat pejabat ni. Ada kerja sikit. Nanti saya singgah lah. Saya telefon awak. Tak apa, awak nak jumpa ke, awak tak nak jumpa ke, saya tetap tunggu awak. Papa perlu ini. Ini buat bantu Papa supaya bisnis Papa bisa naik lagi. Pa ingat. Bukanya nanti pas di rumah. Ya, ya, ya. Asal tak solat jemaah sekali? Dah solat tadi dalam bilik. Betul, eh? Ya. Takkanlah nak kena solat jemaah baru nak tahu bila solat ke tak. Ya Allah. Mama yang lahirin aku. Tapi belum tentu. Papa adalah papa aku. Buktinya, Papa selalu sayang sama Adit. Apa-apa Adit, sedikit-dikit Adit, semuanya selalu Adit. Terima kasih. Dah, puas hati. Lah, anyway, saya Zaki. Zaki Tan Sri Kamil. Tak tanya pun.